Sampingannya. Semoga bening. Sebenarnya ini sudah cuci balang ni sih. Selfie ya. Dekirin. Sampai batas. Apa yang ada nak kawan? Mandi yang cuma kurang ini dia sampaikan. Tetapi api halnya kapi dengan kita tidak guna tampak ada sih yang kita habis kadar berani sih. Manusia ni mabar. Kamu nak cara mati kali itu agak urbeh kene tak naya. Namun kadar betul campi kaki sangka. Campi kaki tapi kalau sangka. Hari hari video kat itu negeri negara ini dia rasa lekari. ये चांपी का आगे ये ना एक आलमनाकार ने शायरी सा या ये तीनों दक्षिणा सियाल लमा मानिता ने मुद्दे उखा गया तो शाखा होता माय खाने में तो शाखा हुआ इतनी ये मानिता ने इतनी ये कि ऊपर इन्हें सा होते इतनी ये कि सियालों क्या पकड़ी में कारण शाखा हुए ने इष्ट करा शाखा में थी विशाल नहीं ये किधर ये कट गाने डर दामाद में क्या पी पे ने रोल लगा कर को चाहिए थे आप Budak ganda ku mamat cian mawa kau tu ganda kiri ni. Betul tin, mereka making alam pun mam mawa cuti ganda mamat cina kiri kiri. Oh, kalau kita. Ah, oh my.